Polis menafikan kononnya terdapat objek terbang yang tidak dikenali UFO berlegar-legar di ruang angkasa Kuala Krai, Kelantan seperti yang telah diviralkan menerusi media sosial. Menurut Ketua Polis Daerah Kuala Krai, Superintendent Abdullah Roning, pihaknya tidak menerima sebarang laporan daripada penduduk kawasan berkenaan berhubung kejadian tersebut. Video itu disebarkan oleh pihak tertentu tanpa mengetahui sebabnya. Selain penyebaran video berdurasi 1 minit 25 saat menerusi media sosial itu, ia turut mengaitkan sumber maklumat itu kononnya daripada Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama. Berita yang diviralkan itu menyebut, penduduk Kuala Krai, Kelantan dikejutkan dengan objek dipercayai UFO berlegar-legar di ruang angkasa berhampiran pusat cembung Batu Nang.